Okay, salam sejahtera kepada semua. yang terakhir ni saya nak bincangkan tentang elektrokimia. Boleh buat ulang gaji dalam tempoh 10 minit. Okay, boleh ikut cara saya. Okay, so bermula dengan kita lukis sel elektrolisis. Okay, so kita ada bateri. Lepas tu kita ada dua elektrod. Lepas tu kita ada elektrolit. Okay. So, apabila kita dapat soalan atau kita nak buat ulang gigi yang pertama kita mesti tengok dahulu elektrod dia. So yang pertama kita tengok elektrod. Elektrod dia kepada dua jenis. Satu kita guna yang lengai karbon atau yang uh, platinum atau grafik. Yang kedua kita guna logam aktif. Okay, logam aktif di sini mungkin kita guna magnesium, kita mungkin guna zinc, kita mungkin guna kuprum. jika logam aktif digunakan, maka logam aktif tu yang akan menderma elektron. So untuk bab elektrokimia kita memang fokus kepada siapa yang terima elektron, siapa yang menderma elektron. Okey, dia akan menderma elektron. So yang kedua yang kita perlu tengok adalah kepekatan larutan. Okey, kepekatan elektrolit. So biasanya kepekatan larutan kita hanya tengok dua ion saja iaitu ion hidroksida dengan ion klorida, ion bromida dengan ion iodida. Dan jika dia pekat, okay, kepekatan dia tinggi. Okay, kalau kepekatan dia tinggi, maka ion klorida akan dipilih untuk dinyacas. Okay, jika bukan kepekatan yang tinggi, kalau kepekatan dia rendah, maka ion hidroksida yang dipilih untuk dinyacas. So, kita kalau dapat soalan, memang kita kena tengok elektrod dahulu. Lepas tu, kita tengok kepekatan. Kalau kepekatannya melibatkan klorida, biasanya kita eh, acid atau Natrium Klorida. Atau Kuprum 2 Klorida. Kita tengok larutan dia. Yang ketiga yang kita kena tengok, kita sama juga. Kita akan tengok dia punya kedudukan ion. Kalau dia bukan uh, elektrod, bukan masalah kepekatan, maka kita akan tengok kedudukan ion dalam siri elektrokimia. So, semua orang kena hafal lah siri elektrokimia kimia. So kita akan tengok biasanya berlakunya benda ni berlaku di katod sahaja. Okey, katod kita ada ion H+ dengan yang biasa kita guna adalah ion kuprum atau ion argentum sahaja. Jika ada ion kuprum atau argentum, maka ion ni akan menerima elektron dan membentuk kuprum. Okey, atau kita kata dipile nyacas dan membentuk ni. Jika kita tak ada kuprum tak ada argentum contohnya kita guna magnesium, natrium dan yang lain maka ion hidrogen yang akan menerima elektron dan menghasilkan gas. Yes. Okay, so untuk ni saya ulang balik apabila dapat soalan kita akan tengok elektrod dahulu adakah dia guna karbon atau guna logam. Kalau dia guna logam aktif maka logam aktif sendiri yang akan menerima elektron dan menjadi ion pemerhatian dia dia larut dalam larutan. Yang kedua, faktor yang kedua yang kita kena tengok adalah kepekatan adakah nilai kepekatan dia okay, melibatkan yang ini, asid hidroklorik ke natrium klorida, kuprum 2 klorida atau mana-mana larutan yang melibatkan klorida atau bromida iodida. Kalau tiada ketiga klorida ni, maka dia pekat pun masih lagi ion hidroksida yang dipilih untuk dinyacas di bahagian anode sahaja. Okay, bahagian ketot belak, kita akan tengok kedudukan ion dalam siri hidrokinia. Jika ada ion hidrogen, maka kita akan pilih ion hidrogen untuk dinyacas. Jika ada ion kuprum 2 positif atau ion argentum positif maka ion tersebut yang lebih cenderung dipilih untuk dinyacas di keton. So tiga faktor kita dah selesai. Okey hipotesis kita membina hipotesis mengikut notalah. Okey seterusnya kita tengok aplikasi. Okey aplikasi semua fokus kepada keton sahaja. Contohnya penyaduran kalau kita ada penyaduran biasa soalan akan tanya apa cincin besi, sudu besi, lagi apa kunci besi. Ketiga ini pasang di katod. Okay, sambung di katod. lepas tu anode gunalah logam yang kita nak menyadurkan. Kalau guna argentum, maka gunalah argentum nitrat sebagai elektrolit dia. Kalau kita guna kuprum, maka gunalah kuprum 2 sulfat sebagai apa elektrolit dia. Okey, aplikasi lagi yang kedua adalah penulinan. Sama juga penulinan fokus kepada ketot. Okay, Kek yang tak tulin, ah yang tak tulin kita sambung di bahagian enot. Kek okay, yang tulin sambung di, yang tulin kita sambung di ketot. Masih lagi di ketot. Contohnya saya lukis macam ni. Kek okay, yang tak tulin, ke? Okay, tak tulin di enot. Yang tulin di ketok supaya dia yang tak tulen ni dia akan derma elektron dahulu contohnya uh, contohnya okey saya guna apa zinc okey maka zinc sini akan derma elektron eh minta maaf saya guna kuprum okay, kuprum sini yang akan menderi, menderma elektron dan elektron tu akan bergerak maka di sini larutan, ion dia yang ada adalah ion 2 positif ini menerima elektron menjadi kuprum, maka sisa-sisa yang lain tu akan jatuh ke bawah so akhirnya yang tak tulin ni akan jadi habis so penulinan masih lagi pasang tak tulin tu di anode, yang tulin tu di keton, penyaduran adalah di bahagian keton okey kita guna masa yang pendek kita semuanya conteng, kita akan dapat, ingat ya eh, saya ulang balik elektrod dahulu, jika guna karbon kita tengoklah kepekatan dan kedudukan kalau dia bukan guna karbon, kita tengok logam aktif. Logam aktif yang akan menderma elektron. Okey, lepas tu penyaduran. kunci cincin sudu semua pasang di ketot. Okey, gunalah bahan larutan mengikut logam yang kita nak sadur. Argentum guna argentum nitrat, kuprum guna kuprum dua sulfat. Penulinan pasang tak tulin di anod, tak yang tulin di ketot. Okay. Yang tak tulen akan menderma elektron menjadi ion. Yang tulen di bahagian bawah larutan dia ada ion kuprom maka ayung kuprom ni yang akan menerima elektron menjadi kuprombah. Eh. So ini adalah untuk sel elektrolisis. Okey, seterusnya kita tengok sel kimia. Okey, sel kimia dia tak ada bateri, dia ada voltmeter. Sama sahaja kita tengok. Okey, kita ada dua elektroda terminal. Nak katakan kita ada dua elektrod so kita akan tengok apakah logam yang kita guna. Okey, logam yang lebih elektropositif Okay, yang lebih elektropositif akan menderma elektron. So dia akan derma elektron. So elektron keluar saja ini dipanggil sebagai terminal negatif. Okay, elektron akan bergerak bergerak mengikut dia punya okay, sehingga sini. Yang menerima elektron adalah tempat masih lagi ion yang di dalam larutan. Okey, kalau dia ada kuprum maka kuprumlah ada argentum argentumlah yang akan menerima elektron. Okey, kalau tak ada dua-dua ni maka hidrogenlah yang akan menerima elektron membentuk ini. Elek Okey, hidrogen gas. Gas kuprum ni hanya menyebabkan magnesium ni menderma elektron dahulu. Dan nilai voltam menunjukkan jarak antara dua logam. Okey, kalau kita hafaz siri elektrokimia, alillah siri elektrokimia. Sepatutnya memang kena hafal sebelum masuk dewan peperiksaan. Ambil masa wajib hafal siri elektrokimia sebelum masuk ke dewan peperiksaan. Dan masuk terus tuliskanlah senarai siri elektrokimia yang kita hafal. Lepas tu kita cari tempat ni. A aluminium ke zinc. Saya okey ini ada kedudukan Bolehlah letak karbon di sini. Eh. Ha, senang nak hafal. A, B, C letak sini. Seterusnya, letak hidrogen. Di bahagian sini pula, kita panggil sebagai CV kereaktifan. Okay, kereaktifan. Kereaktifan ni khas untuk oksigen saja. Kereaktifan dia terhadap oksigen. So, kedudukan karbon akan selit di antara A sampai Z. A, B, C. Ingat aja lepas A mesti C. Okay, hidrogen akan berubah kedudukan dia daripada bawah naik atas antara zinc dengan ferum. So inilah yang kita hafal. So dapat aja siri hidrokimia lepas tu kita letaklah maklumat-maklumat yang kita boleh conteng di sini. Yang pertama yang di atas adalah lebih elektro positif. Okey, lebih elektro positif. Lepas tu yang kedua dia mesti derma elektron. Okey, derma elektron. Okey, seterusnya dia akan jadi terminal negatif. Terminal negatif. So elektron akan buang ke bawah. Eh. Okay, yang bawah pula okay, kita akan jaga dia apa? Kurang elektron positif. Okay, menerima elektron. Lepas tu, dia adalah tempat terminal positif. Okay. Senang saja. So apabila kita dapat aja kita tahu. Lepas tu maklumat seterusnya yang kita boleh letak adalah semakin jauh, okey, jarak bertambah, ha, jarak antara dua logam berbeza bertambah. Okey, nilai beza keupayaan dihasilkan adalah bertambah. Okay, inilah maklumat untuk siri elektrokimia. Selain betul, kita boleh tambah lagi penyesaran di sini. Logam yang lebih elektropositif boleh menyesarkan logam yang kurang elektropositif. So, kita tengok nota ini. Ah, shortcut eh, 10 minit untuk ulang satu part. Bermula dengan sel elektrolisis. Tengok elektrod. Lepas tu tengok kepekatan antara ion hidroksida dengan ion halida. Tengok kedudukan ion untuk ketod saja adakah hidrogen atau kuprum atau argentum. Aplikasinya tengok penyadaran, semua benda ni pasang di ketod, anod pasanglah logam yang kita nak gunakan, elektrolit mesti ikut anod yang kita guna eh. anod yang kita guna. Penulinan yang tak tulen pasang di anod, yang tulen pasang di ketod. Elektrolit ikutlah logam yang kita guna. Kalau kuprum gunalah kuprum 2 nitrat. Kalau tengok sel kimia sama sahaja kita tengok logam yang elektropositif yang akan menderma elektron okay, elektron bergerak sehingga terminal positif okay, siapa yang akan menerima elektron ion-ion -ion dalam larutan yang akan menerima elektron di sini masih lagi menggunakan faktor kedudukan ion dalam siri elektrokimia okey uh, siri elektrokimia sila hafal maklumat yang kita boleh dapat hafal lepas tu masuk dewan perperiksaan kita salin dulu semua lepas tu kita conteng semua maklumat yang ada barulah kita jawab soalan lebih senang okey yang atas lebih elektropositif derma elektron jadi terminal negatif yang bawah kurang elektropositif menerima elektron dan jadi terminal positif jarak antara dua logam yang berbeza bertambah maka nilai beza keupayaan dihasilkan juga bertambah okey sekian untuk bab elektrokimia Okay, sedikit boleh membantu anda untuk buat ulang gaji uh, last minute. Sekian terima kasih.